Sejumlah 2,481 Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG Sekolah Menengah yang mempunyai koperasi diseru menyokong perniagaan serta perkhidmatan yang ditawarkan Presiden Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad Angkasa Datuk Seri Abdul Fattah Abdullah berkata ini kerana kebajikan anak-anak lebih terjamin dengan keuntungan yang diperoleh. Koperasi sekolah juga selain daripada sebenarnya banyak koperasi sekolah banyak menyumbang terutama sekali dalam kebajikan. Kita tahu zakat koperasi sekolah kadang-kadang disalurkan kepada pelajar-pelajar yang tidak berkemampuan. Jadi ada juga yuran-yuran yang ditaja oleh koperasi sekolah kepada pelajar-pelajar yang menghadapi masalah. Jadi untuk meningkatkan peranan koperasi sekolah agar mereka dapat memberi sumbangan yang lebih besar, maka kita harap supaya PIBG menyokong aktiviti perniagaan koperasi sekolah. Antaranya ialah memastikan anak-anak mereka mendapat segala keperluan harian di sekolah melalui koperasi sekolah. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Hari Koperasi Sekolah Menengah Kebangsaan Selayang Baru Berhad tahun 2023. Angkasa komited memberi sokongan kepada bahan-bahan koperasi dalam meningkatkan perniagaan mereka dengan menggalakkan aktiviti keusahawanan.